Nama saya Kek Chi, saya ahli Dewan Undangan Negeri Melaka kepada kawasan Ai Kerroh. Saya juga dilantik sebagai Exco Komunikasi, Multimedia, NGO, Pembangunan Belia dan Sukan. So, portfolio saya amat luas dan pelbagai. Skim Rumah Belia Melaka merupakan skim perumahan yang pertama diwujudkan di Malaysia khususnya untuk golongan belia di negeri Melaka sahaja. Kepada golongan belia yang berkelayakan dan telah dapat kelulusan, mereka akan menikmati subsidi sebanyak 10% daripada harga pasaran kepada perumahan kita. So dalam fasa pertama, sebanyak 104 unit rumah telah ditawarkan dan dimasukkan dalam skim Rumah Belia Melaka, iaitu di kawasan Durian Tunggal. Antara syarat-syaratnya yang dikenakan adalah umur antara 18 tahun sehingga 35 tahun dan juga pendapatan isi rumah yang tidak melebihi RM8,000 Malaysia. Saya berhasrat skim Rumah Belia Melaka ini akan membantu golongan belia kita untuk membeli rumah pertama mereka. E-sport merupakan salah satu bidang sukan yang baru. Bagi negeri Melaka, kami sedang menyediakan pasukan kita untuk menghadapi Sukmah tahun 2020 yang akan diadakan di negeri Johor. Tahun 2020 merupakan kali pertama acara sukan e-sport akan dimasukkan dalam Sukmah Malaysia ini. Beberapa usaha yang telah dilakukan oleh pihak Kerajaan Negeri Melaka termasuk Jabatan Belia dan Sukan, Majlis Sukan Negeri dan juga pihak saya adalah untuk kita menyediakan dan menubuhkan persatuan e-sports di peringkat negeri dan juga peringkat daerah. Ini bertujuan untuk kita mencungkil bakat dan juga melatih atlet kita supaya mereka boleh menghadapi pertandingan-pertandingan sebelum mereka pergi ke Sukmah. Selain daripada itu, satu jawatankuasa telah pun diwujudkan di negeri Melaka. Tujuan dan fungsi jawatankuasa itu adalah untuk kita membezakan apa tu cyber cafe biasa dan juga e-sport center. Dalam usaha Kerajaan Negeri Melaka untuk meningkatkan pencapaian atlet kita dalam pelbagai pertandingan terutamanya Sukmah, salah satu usaha yang telah dilakukan adalah untuk kita tambah baikkan dan juga meningkatkan kadar allowance kepada atlet dan juga jurulatih kita. Ada dua kategori allowance yang diberikan. Yang pertama, allowance asas Sukmah, iaitu allowance yang diberikan kepada atlet kita yang bakal mewakili negeri Melaka ke Sukmah. Kategori projek emas ini diwujudkan khususnya untuk atlet yang dijangkakan berpotensi untuk meraih pingat emas, pingat perak dan juga pingat gangsa di Sukmah. Bagi jurulatih pula, kita telah mewujudkan satu skim untuk menambah allowance kepada jurulatih mengikut SPKK dan kesijilan mereka. Kita tahu ada banyak kes di negeri Melaka di mana atlet-atlet yang bersukan tiba-tiba dia collapse ataupun sakit jantung. Dia hanya ada lebih kurang 4 minit sahaja. 4 minit itu kita anggap sebagai the golden 4 minutes. Golden 4 minutes adalah untuk kita melakukan sebarang first aid kepada dia. Usaha pihak Kerajaan Negeri Melaka untuk memastikan atlet-atlet dan juga rakyat Melaka dapat bersukan dalam keadaan yang selamat dan juga selesa, pihak Kerajaan Negeri Melaka termasuk Jabatan Belia dan Sukan telah mewujudkan satu kolaborasi untuk kita memastikan di setiap badminton hall yang ada di negeri Melaka adanya petugas-petugas pada setiap masa yang tahu first aid.